Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wa bihi nasta'in Ashadu an la ilaha illallah Wa ashadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluh Wa nusalli wa nusallim hazal nabila karim Sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma Apa khabar semua? Amin. Macam tak puasa je Suara tu jelas. Kalau orang kata kita macam tak puasa, kita jangan marah. Sekiamat malah kita bersyukur. Dalam keadaan kita berpuasa, tapi orang tengok stamina kita, macam orang tak puasa. Tapi kalau orang cakap, macam puasa je, itu patut kita marah. Tuan-tuan dan perempuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, pada hari ini saya ucapkan syabas dan takniah kepada mereka yang hadir secara live ke apa uh, pegambaran tanyalah ustaz pada pagi ini dan saya ucapkan juga penonton di rumah agar kekal bersama rancangan tanyalah ustaz kerana tajuk pada hari ini memang best iaitu puasa mendidik nafsu penting tuan-tuan kalau kita berpuasa tetapi kita tak dapat mendidik nafsu kita macam orang tak puasa dia didik dia, dia nafsu tu tidak terkesan dengan puasa jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sebelum kita pergi jauh izinkan saya membaca satu surah a'udzu billahi rajim bismillahirrahmanirrahim wal as innal insana lafihus illa alladhina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bilhaq wa tawasaw bil sabr demi masa sesungguhnya manusia itu berada dalam keadaan kerugian kecuali orang yang beramal soleh berpesan-pesan dengan kebenaran dan berpesan-pesan dengan kesabaran. Oh, apa kaitan ayat ini surah ini dengan berpuasa? Yang pertama tuan-tuan, demi masa sesungguhnya manusia itu rugi bila tiba bulan Ramadan. Ha. Mereka ada juga yang tak puasa. Ramai di kalangan kita berpuasa, tetapi puasanya sekadar menahan lapar dan dahaga. Dan ada juga orang-orang yang dalam bulan Ramadan dia sekadar berpuasa, solat tidak Ugi se ugi Dan ada orang pula, tuan-tuan dan perempuan, muslimin dan muslimat. Mereka solat tapi tak mampu berpuasa kerana sakit. Uh, jangan. Memberontak dalam diri dia, Ya Allah. Sembuhkanlah penyakit aku, Ya Allah. Ada yang kawan-kawan kita yang kena hemodialisis. Yang ada penyakit-penyakit tertentu. Mereka sepanjang tahun, 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun mereka telah berpuasa... Tetapi tiap-tiap kali bulan Ramadan mereka mengalirkan air mata kerana tak dapat berpuasa kerana ada penyakit. Kita tak faham perasaan mereka. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Kecuali orang-orang yang beramal soleh. Orang yang beramal soleh bukan orang yang rugi tuan-tuan. Kerana Allah Ta'ala akan bagi pahala. Dalam bulan Ramadan, Allah kata siapa buat satu fardu, Allah bagi pahala tujuh puluh fardu. Siapa yang buat sunat, Allah bagi pahala fardu. Subhanallah. Tuan-tuan, saya nak cerita sikit ni. Cuba bayang. Ni tuan-tuan bekerja ni. Tuan-tuan bekerja. Tiba-tiba bos datang beritahu. Mat, bulan ni, I nak bayar bonus you. 70 bulan. Seronok tak? Kita cium tangan bos. Kita cium muka bos. Kita cium dahi bos. I love you bos. Tetapi tuan-tuan Allah Subhanahu Wa Taala Tuhan yang Maha Kaya memberikan bonus yang paling besar. Siapa buat satu fardu Allah ganjarkan kepada tujuh puluh fardu dan siapa yang buat sunat Allah ganjarkan kepada satu fardu. Kita tak nampak ganjaran ni. Ramailah manusia rugi kerana mempersiasiakan masa yang ada dalam bulan Ramadan. Masa. Kerana itu Allah cakap demi masa manusia rugi. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita teguh lagi. Kecuali orang-orang yang beramal soleh dan orang yang berpesan-pesan dengan kebenaran, diajak orang lain. Saya tak nak cerita bab orang, saya nak cerita tentang rancangan tanya lah ustaz. Mari sama-sama kita berdoa kepada Allah agar rancangan ustaz ini tanya lah ustaz ini kekal hingga ke akhir zaman. Sebab inilah kaedah berpesan-pesan dengan kebenaran secara elektronik. Media masa yang kita gunakan untuk mengembirakan Allah dengan kaedah menyampaikan kebenaran. Tuan-tuan dan puan-puan, inilah medium dakwah yang era moden. Ada juga yang menggunakan internet, menggunakan aliran yang lain, silakan. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat, inilah berpesan-pesan dengan kebenaran. Bukan semua orang suka dengar kita bercakap tentang kebenaran. Ada orang suka, ada orang tak suka. Maka Allah pesan, bersabar. Berpesan-pesanlah dengan kesabaran. Ada kadang-kadang kita tegur anak kita, hang tak puas arah. Dia marah. Kau orang suka. Ha, tutuplah aurat dalam bulan Ramadan. Dia, dia bukan suka. Jadi kita kena sabar. Minta maaf bunyi utara sebab baru balik daripada Pening. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Puasa mendidik nafsu. Apa dia puasa? Puasa didahului dengan niat. Dan kemudiannya apa dia? Dan menahan diri daripada sesuatu yang membatalkan puasa daripada terbit fajar hingga terbenam mentari. Daripada subuh hingga maghrib. Malaysia 13 jam setengah. Pergi Iceland 22 jam. Larat. Larat. Tak larat. Saya ada seorang kawan tukang masak di di Switzerland. Dia berpuasa 18 jam. Dia kata, Ustaz, tak larat, Ustaz. Saya kata, baca surah Al-Fatihah, tiup di tapak tangan, sapu di bahagian perut. InsyaAllah. InsyaAllah, hilang lapar tu. Kalau lapar lagi, baca daripada subuh hingga maghrib, insyaAllah. Boleh buka puasa tu. Okey, nak? Tuan-tuan dan perempuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita kena jaga benda-benda yang membatalkan puasa. Tetapi, yang lebih hebat, kita dah bertahun-tahun puasa. Kita kena jaga perkara yang boleh membatalkan pahala puasa Itu lebih, lebih bagus Tuan-tuan dan perempuan, muslimin dan muslimat Yang dirahmati Allah Yang paling penting Dapatkah puasa kita mendidik nafsu? Dapat Atau dalam keadaan berpuasa ni kita lagi menjamu nafsu kita huh. Kita mengganda-gandakan nafsu kita Nafsu tidur Nafsu makan, nafsu mengumpat, nafsu-nafsu ni nafsu yang kita akan bincangkan pada hari ini. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Allah berfirman, "Ya ayyuhallazina amanu, kutiba 'alaikumus kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Wahai orang-orang beriman, kalau Allah guna perkataan ya ayyuhallazi, itu panggilan kasih sayang daripada Allah. Macam kita lah yang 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 kalau tak dia panggil nama saja. Faridah. Eh, eh ni ni Kang ah, Long. Ah, beda. Macam-macam. Tapi bila kita panggil yang yang pinjam seribu. nak bayar duit road tax, biasa, walaki biasa. Tapi Allah Subhanahu Taala dari sudut ilmu psikologi subhanallah hebat Allah. Allah yang menciptakan dunia ni tuan-tuan, Allah yang mencipta makhluk. Maka Allah panggil ya ayyuhallazina amanu. Wahai orang-orang beriman. Orang beriman ni apa dia? Orang yang Allah sayang. Wahai sayang. Ha, macam tu sayang. Telah diwajibkan kepada kamu berpuasa sebagaimana umat terdahulu. Mudah-mudahan kamu bertakwa. Isunya, adakah kita berpuasa dan dapat takwa? Dan perkara yang paling penting untuk jadi orang-orang yang bertakwa, tak lain dan tak bukan, mestilah menundukkan nafsu. Nafsu ni jangan dibuai. Ni nafsu kita buai. Ram, ram, ram. Saat lagi dia campak nafsu kita masuk dalam gaung. Bila masuk dalam gaung, lurah yang hitam, gelap dan iih, Nak naik balik gaung tu susah tuan-tuan. Nak jumpa Allah dalam keadaan kita tenggelam dalam nafsu kita. Susah tuan-tuan. Jadi secara ringkasnya saya pesan. Kita mintalah kepada Allah supaya Allah Subhanahu taala memberi kekuatan kepada kita untuk beramal dan istiqamah hingga luar Ramadan. Insyaallah tuan-tuan. Jadi nama pun rancangan tanya lah ustaz. Kita buka soalan kepada sesiapa yang di sini yang ingin mengemukakan soalan. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Uh, saya Zahidi dari Kampung Jawa, Kelang. Uh, oh, jauh. Saya kampung ingin Jawa. bertanyakan soalan uh, Bagaimana kita mengawal nafsu makan Terutamanya ketika waktu iftar berbuka Subhanallah Minta penjelasan ha, Ini cantik soalan ni Macam orang dia Dari kampung Jawa datang sini huh. Inilah pemuda harapan pemudi <laughs> Harapan bangsa Alhamdulillah Bangsa agama dan negara Daripada Uh, kampung Jawa Kelang sampai ke sini. Orang sini mana? <tuk> tak, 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 tak. Orang sini ada. <tuk> sorry, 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 Oh, marah orang sini tak. Orang sini ada. InsyaAllah. Okey. Saya ucapkan syabas Penduduk Bukit Jelutong jangan marah. Nah. Saya bergurau. Kalau tak boleh bergurau, pergi balik betapa dalam surau. Tuan-tuan dan perempuan, muslimi dan muslimat yang dirahmati Allah. Bagaimana puasa ni mendidik nafsu kalau juadah ni Habis satu meja nak buka puasa macam mana nak kawan oi susah perkara yang paling bidaah yang dilakukan oleh umat Islam dalam bulan Ramadan tak lain dan tak bukan bazar Ramadan kita maaf Orang jaga bazar Ramadan kena dengar dulu tuan-tuan kita ni pagi-pagi subhanallah dengan tahajud selepas tahajud tuan-tuan apa kita buat pergi kejut anak-anak bangun sahur lepas bangun sahur apa kita pun bersahur lepas sahur kita pergi masjid Bukit Jelutong buat solat berjemaah subhanallah hebat habis solat berjemaah pi buka pula ni Quran baca tiga lay habis tiga lay pa tengok tanya la ustaz lepas tu pi kerja bulan Ramadan orang Islam pi kerja awal alhamdulillah dah habis kerja pi awal ni balik Balik-balik dekat tempat kerja, ui, macam-macam ujian tapi dia kerja juga, dia fokus. Zuhur, duha semayang, zuhur semayang berjemaah, asar semayang jemaah. Balik-balik tiba-tiba bini telefon. Bang. Abeh. Abeh boleh tak abeh? Uh, oh, adik tak apa sihat. Abeh, tolong lagi bazar Ramadan beli makan lah. Nak buka puasa. Okey boleh. Adik jangan masak. Oh, pergi pasar Ramadan apa berlaku? Hmm, nak parking susah. Tunggu seorang makcik nak keluar parking, teh hege-hege. Kita kata makcik ni aku langgak kan. Geram, geram. Dah marah. Tadi daripada pagi kompoi pahala. Tiba-tiba kat petang, dah marah. Hi, hi geram. Ha, parking. Parking-parking pergi pasar Ramadan, nampak air soya. Oh, bini aku gelap, elok minum air soya, bagi putih sikit. Ha -ha. Pak, jalan lagi kita ayok tebu. Orang laki ayok tebu. Ayok tebu beli satu jak Jalan lagi. Eh aku ni orang Melaka, beli buah Melaka. Huh. Oh. Pak, jalan-jalan tengok. Eh isteri aku suka lompat tikam, beli lompat tikam. Jalan-jalan ikan bakar. Tanya ikan bakar kan kembung berapa? RM20. Hish. Cek dah. Pak, jalan. Lalas sekali RM80 habis. Balik rumah bentang atas meja. Banyak ni bang. Tak habiskan membazir. Tak apa. Tak apa. Dia pun pok. Pok berlaku orang puan azan. Allahu akbar, Yang si suami dia ambil satu jak ayak tebu. Minum. Minum, minum. Sampai separuh dia hentak meja. Tak guna punya orang jual air tebu. Dia bubuh color water warna hijau Tebu pun tak ada. Orang berniaga pasal Ramadan jangan marah tolong kalau kita tak bu, tak pandai masak jangan berniaga lah. Kadang-kadang kita orang makan ni tuan-tuan menyumpah. Minta maaf lah. Tu yang banyak kemalangan lepas raya tu. Tuan-tuan tolonglah jangan buat orang berpuasa menyumpah. Saya, saya minta maaf eh. Saya minta maaf. Peniaga pasar Ramadan kalau tak pandai berniaga jangan berniaga. Kalau tak pandai masak jangan. Sebab doa orang yang nak berbuka puasa ni ustaz jawab tuan-tuan. Kalau tuan-tuan jual barang-barang busuk barang-barang ni ah ha, tu susah kita makan gitu ni. Tuan-tuan dan pembawa muslimin dan muslimat, saya akan berhenti. Kita sambung kisah orang buka puasa ni selepas ni. Saya harap penonton di rumah jangan ke mana-mana. Kekal bersama tanyalah ustaz. Tajuk puasa mendidik nafsu kembali selepas ini. Alhamdulillah, Alhamdulillah, saya ucapkan syabas dan takniah kepada penonton di rumah, yang kekal bersama rancangan Tanyalah Ustaz. Dan pada pagi yang indah ini, kita membicarakan satu topik yang penting, iaitu puasa mendidik nafsu. Adakah puasa kita dapat mendidik nafsu kita atau kita gagal? Sebagai sebelum kita berhenti tadi, ada orang daripada kampung Raja Kelang yang tanya saya ni, dia kata apa? Ustaz, bagaimana nak kawal nafsu ketika berpuka puasa? Eh, satu meja penuh. Saya dah cerita tadi yang si suami dia ambil air satu jak minum air tebu. Bila dah minum air tebu tuan-tuan sampai separuh dia marah sebab dia kata air tebu tu hanya colored water yang dia bubuh warna hijau. Ramai orang berniaga macam ni. Bukan semua tapi ramai yang meniaga barang-barang yang tak berkualiti. Si suami pun hentak jak tadi, isteri kata, "Abel, Abel jangan marah, Abel." Tak baik. Eh, aku orang Melaka. Mana boleh buat macam ni? Ni pantang nenek moyang aku buka puasa air tebu kalau je. Allahu Akbar. Marah. Abis, abis, jangan marah. Abis, abis orang Melaka makan buah Melaka. Dia pun ambil buah Melaka. Dia makan buah Melaka. Melantun mulut. Rau, rau, rau. Lihat. Ni buah Melaka ke buah tenis ni? Lepas tu, dia pun luah letak ni. Isteri kata bang tak baik membazir be. Abe tak baik membazir dia pun ambil buah melaka tu makan. Makan-makan tercekik bini mati bini dia. Allah. Pengajaran dia buka puasa ala kadar. Tak habis makanan beli banyak-banyak tu tuan-tuan. Buang. Buang shh, membazir. Membazir sahabat syai, syaitan. Syaitan dah tak ada kena lock up siapa yang syaitan sebenarnya Mengaku ha, mengakulah lagi senang tuan-tuan ha, dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah saya sangat tersentuh Tiga hari lepas saya berada di Surah An-Nur di Taman Sekudai Jaya lepas itu saya berbuka puasa di Surau Al-Hidayah Taman Daya di Johor Bahru bila saya buka puasa tuan-tuan saya tengok masyarakat Johor duduk di taman ni hari kerja penuh masjid surau. Hari pertama di uh, Surau An-Nur uh, tu 160 orang buka puasa dengan kanak-kanak kecil dengan isteri semua. Buka puasa di surau, makan buah tamar sebiji, dua biji, patu minum air, terus mayang. Lepas tu keluar balik, ha. Saya kata jatuh cinta. Sebab sepanjang hidup saya di Kuala Lumpur, saya tak jumpa budaya ni. Pak, besok tu saya dekat dekat mana? Allahumma salli alaihi sallam dekat Surau Al-Hidayah di Taman Daya tu, buka puasa makan sebiji buah tamar, dia orang hidang pula durian. Saya tak makan durian. Dia takut suara nak ceramah tak boleh. Saya ambil seulah. Lalah seulah sebiji saya balun. Habis. Allahuakbar Akbar. Tuan-tuan dan perempuan, nafsu kena kawai. Buka puasa, makan sikit, minum teh tarik cukup dah. Lepas tu pergi semayang, balik tu dah kenyang. Kenapa Nabi sunahkan makan tamar? Kerana tamar ni kalau kita makan, dia akan kenyangkan perut kita dengan izin Allah. Makan sebiji tamar, dua biji, tiga biji cukup. Yang duk makan juadah banyak-banyak ni buat apa? Kerana puasa tu gagal mendidik nafsu. Pahala dah kurang. Pagi tadi dengan banyak pahala tapi menjelang berbuka puasa kita dah menghakis pahala puasa kita sendiri. Bagaimana puasa tu ingin mendidik nafsu. Tuan-tuan, saya ajar satu tip lagi. Bagaimana untuk makan uh, sikit. Banyakkan minum air. Ini, banyakkan minum air. Tolong, banyak minum air. Lepas buka puasa, makan tamak, minum air. Satu gelah, dua gelah, tiga gelah. Dapat satu berdi, insyaAllah. Makan sikit, insyaAllah. Tuan-tuan dan perempuan, muslimin dan muslimat. Saya minta maaf kalau... Uh, saya belawak tapi dalam belawak saya ni ada pengajaran pujuklah hati kita supaya kita kenang rakyat Syria baru-baru ni tuan-tuan ada interview rakyat Syria dia orang jumpa seorang kanak-kanak Tiga hari tak makan lepas tu dia tanya kamu makan apa saya makan rumput tuan-tuan rumput dia kunyah dia makan dan puasa yang pertama tuan-tuan kita kena kenang orang miskin ni ramai ramai yang buka puasa mewah tapi lupa mak dan ayah di kampung buka puasa makan apa. Sedangkan hidup mak dan ayah kita nak makan kata anak aku makan apalah kat tempat kerja. Mana, mana pekerti, mana adab jiwa kita kepada ibu dan ayah. Ada ibu dan ayah yang buka puasa sangat-sangat ala kadar. Sedangkan kita bermewah-mewahan. Pernah tak kita bawa mak ayah kita pergi iftar di hotel? Kalau tak pernah, jangan kita pergi ke hotel tanpa membawa mak dan Sekali-sekala yang ada duit lebih bawa lah. Tak ada masalah. Saya menyusun 10 jari. Kalau perkataan saya ni tak sesuai dengan orang bukit jelutong lah. Minta maaf. Okey. Saya rasa terjawab soalan tu. Wallahu alam. Kalau ada soalan lain silakan. Soalan lain silakan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Saya Hajar Rusna binti Haji Abdullah daripada Kelang Selangor. Kelang? Saya... Ya saya ingin mengajukan Bo Waras, satu. waras. I waras. Oh. Tapi Melayu, Ustaz. Melayu. Jawa pun Melayu. <laughs> Okey, sila, sila, sila. Saya ada satu soalan, Ustaz. Dia mengajukan satu soalan. Kenapa puasa ini dapat mendidik nafsu? Terima kasih, oh. Ustaz. Assalamualaikum. Cantik soalan, cantik suara. Cantik orangnya. Tuan-tuan, dalam hadis kursi, subhanallah. Allah menjawab kenapa Kenapa puasa ni mendidik nafsu? Allah Ta'ala mencipta nafsu. Nafsu ni dicipta, kemudiannya dibawa ke hadapan Allah, ditanya kepada nafsu. Wahai nafsu, siapa aku? Nafsu jawab, engkau, engkau, aku, aku. Gedebe. Ketegak, bega. Tuan-tuan dan perempuan, benda ni Allah Ta'ala ni bukanlah Tuhan yang lemah mencipta nafsu uh, sesukar ini. Tetapi Allah gambarkan peristiwa ini untuk membuktikan bahawa nafsu ini memang betul-betul degil. Allah rendam dalam neraka beberapa lama dibawa keluar. Ditanya kepada nafsu, wahai nafsu siapa aku? Engkau, engkau, aku, aku. Rendam lagi dalam neraka beberapa lama bawa keluar. Tanya, wahai nafsu siapa aku? Engkau, engkau, aku, aku. Tuan-tuan, adakah Allah Ta'ala lemah mencipta nafsu? Tidak. Tetapi tuan-tuan dan perempuan muslimin dan muslimat, ini nak tunjuk ada orang buat jenayah. Kena tangkap, masuk penjara. Keluar balik. Keluar, buat lagi jenayah. Tangkap, masuk penjara. Bas, buat lagi jenayah. Keluar. Pak, tangkap, masuk penjara. Sampai 30-40 tahun dalam penjara. Tapi perangai dia tak berubah. Sebab orang yang begini, dia sujud pada nafsu dia. Dia bertuhankan nafsu. Dia menyembah nafsu dia. Dia tak pandai kawal nafsu dia. Maka tuan-tuan dan perempuan muslimin dan muslimat. Maka saya cerita, yang paling penting Allah Ta'ala ambil nafsu ni Rendam dalam telaga kelaparan selama sebulan Dalam neraka Dan dibawa keluar Lantas ditanya kepada nafsu Wahai nafsu siapa aku? Nafsu menjawab Aku adalah hamba yang lemah kan? Dan kau adalah Tuhanku Subhanallah Rupa-rupanya Allah cipta nafsu sebagai ujian Allah juga siapkan penawarnya Sebagai ini. Eh, sebagai perawatnya. Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat, saya merayulah. Kalau boleh, eh, kita berpuasa dengan sebenar-benar puasa. Boleh tak? Okey. Kalau ada soalan lain, silakan. Assalamualaikum, Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi Saya Haji Darul dari Surau Abdullah Fakir Kelang. Ingin menanya satu soalan. Di bulan puasa ini, kita selalu merasa keletihan dengan ada masalah keletihan ini bagaimana kita nak mengatasinya untuk beribadat pada bulan puasa ini Aji tanya pun macam orang letih <laughs> Tak boleh macam tu tanya soalan keluar TV ni satu Malaysia tengok dia kena semangat. Tak apa Ji, sorry eh. Minta maaf Ji. Allah gurau gurau. Puasa sungguh ni. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Puasa lapar. Bila lapar malas. Tiba-tiba lepas buka puasa, kenyang. Kenyang, malas juga. Sebenarnya malas ini nak nafsu. Kerana tu Allah Ta'ala, kita Nabi pun berdoa supaya jauh daripada sifat pemah, pemalas. Orang pemalas ni dia pemalas tuan-tuan. Dia memang pemalas. Nak tengok tanyalah ustaz, malas. Nak ngaji Quran, malas. Dia memang pemalas. Tak tahu macam mana. Cara tuan-tuan dan perempuan untuk menguatkan diri kita bagaimana untuk jadi rajin beribadah. Pertama, doa. Ya Allah, beri aku kekuatan untuk beribadah. Nombor dua, yang paling penting. L, lakukan. Lakukan. Jangan tunggu ni. tuan-tuan. Selepas lakukan, latih diri kita istiqamah. Dan akhirnya, lakukan seterusnya. Lakukan, lakukan. Tuan-tuan, nampak tak air dalam dalam gunung tu, dalam bukit tu? Masuk dalam dia ada uh, macam tajam tu, bawah ni ada batu, dia air menitih. Tap kena, tap kena. Setitis air yang lembut tu dia menitis. Hari pertama, hari kedua tak jadi apa. Tetapi bila dah beribu tahun tuan-tuan, air itu mampu memecahkan batu yang besar. Kerana apa? Kerana terus dilakukan lagi. Insya-Allah. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat, nampaknya perbincangan kita makin hangat. Jadi saya akan berhenti seketika untuk bagi laluan kepada iklan. Kita akan kembali selepas ini membincangkan puasa mendidik nafsu. Allah. Alhamdulillah Terima kasih kepada penonton di rumah Kerana kekal bersama rancangan Tanyalah Ustaz Dan terima kasih juga kepada penonton Yang datang ke Dewan Masjid Bukit Jelutong ni Saya doakan mereka yang menonton dan hadir Di rancangan Tanyalah Ustaz ni Allah Ta'ala akan murahkan rezeki mereka Sehatkan tubuh badan mereka Dan Allah akan tempatkan kita bersama orang-orang yang beriman di dalam syurga Allah nanti. Kerana kita berada dalam taman-taman ilmu. Raudah taman-taman syurga. Tuan-tuan dan perempuan, sebelum kita berhenti, Haji ada bertanya pada saya tentang kalau kita letih, puasa letih, jadi kita malas untuk beribadah. Saya dah jawab, masa kita puasa, kita letih, ramai yang tidur, betul tak? Tidur. Tidur pun ibadah, Ustaz, dia kata kan? Memanglah. Tapi kalau tidur tak semayang Hingga terlepas lupuk waktu Ibadah apa kebendanya Tuan-tuan dan perempuan Saya nak beritahu lagi satu Kadang-kadang ketika kita lapar Bila kita membaca Quran Dia lebih masuk ke dalam jiwa kita Ketika kita lapar Perut kita kosong Hati kita penuh dengan rahmat dan kasih sayang Allah Ketika itu lidah kita akan banyak zikir-zikir Banyak akan mengatakan benda-benda yang baik Sini saya nak tanya, Bukit Jelutong buat terawih 20 ke 8? Oh, rajin. Siapa yang ada buat 8? Ha, ah, yang 8 kira pemalas. <laughs> sorry, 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 sorry. Saya bergurau. Tak. Tuan-tuan dan perempuan, muslimin dan muslimat, terawih ni jangan tinggal. Tolong jangan tinggal. Eh? Yang 8, buat teruskan. Istiqamah sampai 10 Ramadan terakhir kerana ada malam Al-Qadar. Dan kemudiannya, yang 20 kekal sampai 20 malam terakhir eh sebab kita 10 malam yang terakhir sebab kita nak rebut ganjaran Lailatul Qadar. Tuan, tuan tolonglah. Eh jangan tak buat. Buat. Kalau boleh yang balik kampung tu balik Terengganu solat atas bas. Boleh. Pernah seorang ustaz dia memimpin solat tarawih atas bas balik ke Kota Baru. Pernah. Perjalanan yang 12 jam rasa macam 4 jam je. Ha, cuma semayang atas bas jangan berdirilah duduklah. Satu bas boleh semayang, kecuali yang tak boleh semayang, driver bas. Kalau dia semayang, terbalik bas. Tuan-tuan dan perempuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, tolonglah. Saya beritahu, formula dia lawan. Malas ni kena lawan. Lawan, kemudian latih diri, latih untuk mengatasi uh, tu dan seterusnya tuan-tuan dan perempuan, lakukan terus. Dia tiga L. Mula-mula lawan. Lawan perasaan. Itu perasaan dia. Nak mengantuk, menguap, lawan. lawan. Nombor dua, kita latih latih diri kita latih buat sesuatu untuk mengalihkan yang malas itu kepada eh uh, ni contoh kita buat sesuatu benda yang suka kita tak suka kita tak suka ngaji Quran kita tengok rancangan tanyalah ustaz kalau kita tak suka tanyalah ustaz kita tengok mengaji Quran tak suka tasbih tak tasbih doha banyak benda yang kita boleh alihkan daripada ti, tidur saya rasa terjawab soalan tu saya bukanlah ustaz yang layak untuk menjawab soalan-soalan anda ni sebab saya adalah da'i yang paling da'if. Mana yang saya mampu, saya jawab sekadar pengetahuan saya. Wallahu a'lam. Ada soalan lain? Silakan. Assalamualaikum Ustaz. Saya Rohani binti Maksidi daripada Bukit Jelutong Timur. Uh, saya nak bertanyakan soalan. Uh, saya ada mendengar ada orang yang berpuasa. Tapi dia tak dapat pahala. Kenapa ya Ustaz? Allah. Huh, susah soalan ini gini, ramai orang berpuasa tak dapat pahala sekadar mendapat lapar dan dahaga. Eh, memang ada. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, saya nak secara ringkas, secara mudah saya ambil satu analogi. Baru-baru ni saya habis rakaman tanya ustaz dekat studio lah. Lepas tu saya keluar daripada tu, saya nampak seorang artis perempuan. Punyalah cantik. Ramai peminat kerumun dia. Artis perempuan tu adalah Rosita Cik Wan. Cik tahu? Tuan-tuan, walaupun dia tangkap gambar dengan peminat dia, tapi mata dia memandang ke arah saya. Bila mata bertemu mata, lidah kelu nak berkata, tak, tak boleh, tak boleh. Bini orang. Tuan-tuan dan perempuan, habis je tuan-tuan, saya pun berjalan, saya seorang lelaki yang beriman. Nampak perempuan cantik, saya tunduk jalan-jalan jalan-jalan. Lepas tu dia senyum kat saya, saya pun senyum kat dia. Hai ustaz, menggeletak lutut saya. Geruk. Daripada gelak ni ada pengajaran. Pertama, that saya bukan seorang lelaki yang suka tengok perempuan seksi dan cantik. Tapi that is first time in my life. Saya jumpa Rosita Cik Wan dengan memakai jubah yang labuh. Memakai tudung yang agak labuh. Subhanallah. Tuan-tuan, pengajaran dia wahai muslimat wahai wanita-wanita di luar sana jadikan Ramadan kali ini titik permulaan untuk menutup aurat Rosita Cik Wan sangat cantik tetapi tidak hilang kecantikannya pengajaran dia wahai wanita tidak orang wanita yang cantik tidak akan hilang kecantikannya walaupun menutup aurat dengan sempurna malah Allah akan campak nur di wajah mereka dan sakinah di hati mereka. Pujuklah hati kita Ramadan kali ini agar kita dapat menutup aurat dengan sempurna kerana Allah. Pemain bola yang hebat, orang yang bermain futsal tidak akan hilang kemahiran bermain bola dia, kehebatan bermain futsal dia walaupun dia menutup aurat dengan sempurna. Ramadan puasa itu wajib tetapi menutup aurat juga kewajipan yang lain. Jangan kita pisah-pisahkan dan pilih mana yang seronok untuk kita. Ada juga yang berpuasa tapi tidak sah salat. Dan yang ketiga, artis selalunya jadi kejahatan mulut kita. Mengumpat, mengeji artis, mengutuk dan ada juga yang memfitnah para artis. Satu simbolik satu ni je. Eh, tuan-tuan, ramai artis telah berubah. Orang yang kutuk dia silap-silap masih ditakut yang lama. Ingat Tuan Haji Azmil Mustafa Dulu ahli syaitan Ahli setan, setan punya ahli Tapi Alhamdulillah Hari ini dia hafal 30 juzuk Quran Dia ada madrasah hafiz Al-Quran dia Kita yang mengutuk Alik bata pun tak lepas lagi Tuan-tuan dan puan-puan Ingat dosa orang mengumpat Tidak ada ampunnya Selagi kita tidak meminta maaf Kepada orang yang diumpat Ingat Tuan-tuan, mereka yang melakukan dosa, bertaubat kepada Allah, Allah terima taubat dia selesai tuan-tuan. perkara yang paling malang di akhirat nanti apabila pahala kita ditimbang di atas neraca orang lain dan eh pahala mengaji, pahala tadarus, pahala tahajud ditimbang di atas neraca orang yang kita umpat dan perkara yang paling malang lagi iaitu kejahatan orang lain dosa orang lain ditimbang di atas neraca kita bagaimana kita nak masuk syurga kalau tak ada pahala untuk mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu taala saya minta maaf kalau ada yang tersinggung tapi wallahi tuan-tuan bulan puasa jaga mulut mengumpat dan mengeji memfitnah hati-hatilah jangan kita buat kalau boleh berpuasa ni puasa jaga mulut bila orang ajak mengumpat tak boleh aku berpuasa orang ajak berbohong ah, tak boleh aku berpuasa ajak fitnah tak nak puasa puasa mulut puasa jari puasa hati puasa akal fikiran puasa syahwat wallahu alam saya rasa terjawab soalan tu ada soalan lain silakan Assalamualaikum ustaz uh, saya ingin bertanya mengenai uh, sifat kedekut oh kedekut uh, nama saya Ruzaimi daripada Bukit Jelutong. Uh, orang bukit jelutong. Ya yeah, oh, betul. Best. Okay, Okey, uh, adakah sifat kedekut itu merupakan uh, satu nafsu? Dan jika ia merupakan satu nafsu, uh, boleh tak ustaz uh, bagi tahu macam mana cara untuk kita melawan sifat-sifat tersebut? Terima kasih. Terima kasih, Terima kasih orang bukit jelutong menghantar wakilnya. Okay, Sorry, sorry, sorry. Orang bukit jelutong jangan marah Pagi-pagi nah. ini dia kena ceria ke? tidak ramai yang tidur. Ramai yang syahid. Kedekut bukan sekadar nafsu. Tetapi penyakit. Penyakit. Tuan -tuan. Allah akan tambahkan penyakit ini... ...kepada orang yang dengki. Allah akan tambah lagi dengki dia. Sakit. Orang lain datang masjid, datang surau... ...keluar TV pagi ini... ...orang yang tengok sakit hati. Dia tak datang. Tapi tuan-tuan dan perempuan... ...Muslimin dan Muslimat... ...yang dirahmati Allah. Kedekut juga penyakit. Bahil. Bahil. Kan? Ya? penyakit tuan-tuan. Dia bukan sekadar nafsu tapi dia penyakit. Dia sayang harta dia. Dia sayang duit dia. Dia takut nak sedekah. Ni ni ni. Ni. Ni anak-anak kat luar sana ni. Saya nak pesan. Saya pesan pada diri saya juga. Ni beli baju raya tiga empat lain Mak kat kampung belum ada baju raya. Ni adab tak ada. Apa punya jenis anak hari ni? Allahu Akbar. Saya pun tak faham. Saya merayulah wahai anak. Tolonglah beli baju raya sekadarnya. Tetapi mak kita, kita pastikan mak ayah kita ada baju raya. Tak mampu beli baju raya. Bagi duit. Sedekah. Tak ada bulan yang sehebat Ramadan ni. Sedekah paling utama dalam bulan Ramadan. Banyakkan sedekah. Berganda-ganda pahala kita. Jangan bagi duit raya ketika hari raya tetapi bagi duit raya ketika bulan Ramadan kerana pahalanya berganda-ganda. Telefon mak. Assalamualaikum mak. Oh, mak, oh, mak, eh uh, SMSkan nombor akaun mak dan nak masukkan duit. Duit apa? Duit raya mak. Raya dua minggu lagi. Tak apa mak, Ustaz Nafi kata bagi duit raya dalam bulan Ramadan besar pahaloe. Eh. Jadi apa berlaku? Mak. Mak pun WhatsApp nombor telefon. Eh nombor apa? Nombor akaun. Kita pun bank in terus. Telefon mak. Oh, mak. Ah, abang baru BN rm ribu duit raya mak. Baru betul lah nak. Ini duduk bukit-bukit jelutung, bukit beruntung bagi seratus kat mak. Duduk kampung lima hari, lima, satu hari, lima batang lomang dia makan. Bagi seratus ya. Apa punya anak je ni. Tuan-tuan dan perempuan, muslimin dan muslimat, tolong. Saya merayu. Merayu. Tolonglah. Bagi duit raya kat mak dalam bulan Ramadan. Bagi sepuluh ribu, seribu, ikut kemampuan. Sebab sempatlah mak minta orang mesin rumput, cat rumah, betulkan bilik air. Kita hidup di Kuala Lumpur senang-lenang. Tapi bagaimana Kak dan Mak kita di kampung? Kadang-kadang Mak habis duit bergolok-gadai untuk sambut raya tunggu menantu datang, cucu datang. Tuan-tuan, jangan kedekut kepada Mak. Jangan kedekut pada mak Saya akan jawab soalan ini selepas ini Minta maaf kalau saya teremosi Kita akan kembali selepas ini Kita akan berehat seketika Dalam membincangkan topik puasa mendidik nafsu <Sess> Alhamdulillah, Alhamdulillah. Terima kasih kepada penonton di rumah. Saya doakan pada pagi yang indah ini, siapa yang menonton dan jangan tanyalah Ustaz. Allah masukkan rahmat ke dalam rumah tangganya agar mereka bahagia dan berjaya di dunia dan di akhirat. Yang hadir ni Allah ganjarkan pahala yang tidak yang sangat tinggi dan mudah-mudahan kita dapat syurga yang paling tinggi tuan-tuan. Berjiran dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan sebelum kita berhenti tadi ada yang bertanya kan kedekut adakah kedekut ini nafsu jawapan dia ya dan dia lebih teruk daripada nafsu sebab Allah akan campak lagi penyakit penyakit kedekut penyakit bahil penyakit ni bagaimana untuk mengatasinya hanya dengan satu jalan sedekah tuan-tuan nak masuk syurga perkara yang paling mudah untuk kita buat adalah sedekah sedekah tidak ada syarat batal tidak ada syarat sah. Tidak ada syarat rukun-rukun yang lain. Senangnya. Syarat dia ikhlas pada Allah SWT. Cukup. Kalau sembahyang ada syarat, ada batalnya. Haji ada damnya. Betul. Puasa ada batalnya. Tapi puak sedekah tak ada batal. Tuan -tuan. Tak ada. Tak ada. Susah sangat. Janji ikhlas. Lillahi ta'ala. Sedekah. Dan bulan Ramadan ni banyak sedekah. Tuan-tuan, saya ada cerita bab sedekah ni. Tiba-tiba ada seorang datuk marah saya. Saya cerita sedekah. Dia cakap, Ustaz, you don't know who I am. Last year, I sedekah 1 million buat masjid dekat Kemboja. You don't know who I am. Don't teach me about sedekah. Allah mak. Tuan-tuan, saya minta maaf. Saya nak cakap satu perkara je. Sedekahlah sampai kita tak sedar apa yang kita sedekah. Masuk masjid, tuan-tuan sedekahlah 20 sen, 30 sen kerana Allah Subhanahu Taala. Ambil duit syiling yang memberatkan handbag ni ambil bubuh lillah taala. Kita tak tahu tuan-tuan, tapi Allah tahu. Dan silap-silap 20 sen yang kita sedekah tu pahalanya lebih besar daripada sejuta yang kita ingat. Agak-agak pahala orang yang sedekah sejuta tu tiba-tiba disebab dia asyik ingat dan dia sebut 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 Allah bagi pahalanya lebih rendah daripada sedekah 20 sen. Allah. tuan-tuan. tuan-tuan. Ramadan masjid-masjid ni rebut-rebutlah bayar bil api, bayar bil elektrik, bayar bil air. Rebut, rebut peluang ni. Mudah-mudahan dalam kubur kita nanti Allah terangkan kubur kita, Allah lapangkan kubur kita. Ramadan, selepas ibu dan ayah kita bagi bantuan, kita jangan lupa bagi bantuan kepada institusi agama. Jangan anak yatim saja, anak yatim dah bagi syabas dan takniah. Tapi jangan lupa mahat tafiz yang perlukan bantuan, banyak lagi pelajar-pelajar yang belajar di luar negara bidang agama ni bantu tuan-tuan. Dan yang ketiga tuan-tuan dan perempuan, adik-beradik. Kadang-kadang balik raya, yang abang pakai veil fire. Balik. Angah pakai kereta kecil je. Tak tulis veil fire, tulis hell fire. Sebab aircon tak ada. Allahuakbar. akbar. Tuan-tuan banyak. Bersaing-saing bila balik kampung. Dah pujuklah. Apa salah kita bantu adik kita. Ini sekadar mana yang kita mam, mampu. Dah, adik-beradik ni penting. Tak payah bersaing. Tapi tolong bantu membantu sedekah. Saya rasa terjawab soalan tu. Saya, Wallahu'alam. Kalau ada kurang minta maaf. Ada soalan lain silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya Nur Hidayah binti Haji Mahazir daripada Kampung Jawa Kelang. Ha. Ustaz, saya ada satu soalan ingin bertanyakan kepada Ustaz. Ustaz, bolehkah orang berpuasa berhenti dari tabiat buruk? Okey. Terima kasih. Terima kasih orang kampung Jawa. Besok saya nak yang soal saya banyak orang Bukit Jelutong. Saya cabar orang Bukit Jelutong mari ramai ni besok. Kalau tak, memang siap orang. Tuan-tuan dan puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Cantik soalan ni. Apakah puasa ni boleh boleh membuang tabiat-tabiat buruk benar tuan-tuan. Antara tabiat buruk yang berjaya dibuang adalah mero merokok. Rokok tabiat buruk. Jakim, mufti-mufti telah beritahu bahawa rokok adalah haram di sisi is Islam. ayalah Kalau boleh Ramadan kali ini kita dapat nafas baru. Tak payah berhenti lah isap rokok. Tu habit. Berhentilah. Eh? Ustaz macam mana nak berhenti isap rokok selain berpuasa? Boleh. Lepas buka puasa, makan banyak sikit. Lepas murih tu makan banyak sikit. Lepas tu isap rokok kan? Yang mana isap rokok tu, tolong ambil air satu cawan. Pergi kedai, pergi farmasi beli apple cider vinegar. Cuka apple. Kacau, ambil dua sudu, kacau dalam air, minum. InsyaAllah, selama tiga minggu dia akan berhenti isap rokok hidungnya telah di-detox, lidah detox, tekak detox. Dia akan bau rokok selepas 3 minggu tu dia akan termuntah. Dia tak dia tak biasa sebab dah segar. Eh, lepas rokok minum, lepas kalau satu hari 5 kali sokok, 5 batang, 5 batang tu minum. Cuka apple cider vinegar, insya-Allah berhenti. Ustaz, saya dah buat dah kat suami saya tak berhenti-berhenti, ustaz. Ah, ha, try cuka getah. Berhenti terus orang tua tu. Saya bergurau, tuan-tuan, jangan buat. Eh. Ha. Ustaz, cuka kurma boleh? Cuka kurma pun boleh. Tak ada masalah. Ustaz, kalau dadah macam mana boleh Ustaz? Dadah guna cuka ni, nipah. Nipah ni ambil setengah cawan. Selepas makan malam yang banyak, minum. Insya Allah selama tiga bulan dia akan berhenti. Ustaz, macam mana? Saya ni seorang yang suka mengumpat Ustaz. Mengumpat. Saya kalau satu hari tak mengumpat, gatal dalam perut saya Ustaz. Ui, geramnya. Ah, ha. Jadi, kalau nak mengumpat tuan-tuan dan perempuan, jawapan dia saya dah beritahu tadi. Bayangkan pahala kita. Kata Rabiatul Adawiyah pada ibunya, Wahai ibu, sesungguhnya aku tak sabar nak mengumpat seseorang. Ibu dia beritahu, Wahai anakku Rabiatul Adawiyah, kalau kau nak mengumpat orang, kau umpatlah ibumu. Dan kemudian ibumu mengumpat kamu. Agar pahala itu berlega-lega di kalangan kita sahaja. Faham? Kita mengumpat imam. Lepas itu kita beritahu imam. Imam, tolong mengumpat saya balik. Pahala saya tadi nak datang balik. Dia tak tahu imam tu juara silat gayung. Lebam biji mata anda baru tahu. Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat, tolonglah banyakkan zikir daripada mengumpat. Banyakkan bersedekah daripada kita menyusahkan orang. Eh tuan-tuan, ni bulan Ramadan, bulan yang penuh dengan ganjaran dan kebesaran Allah Taala memberi pahala yang melimpah ruah. Kita kena rebut peluang ni habis ha? habisan. Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, saya merayu. Banyak lagi benda yang boleh kita hentikan dalam bulan Ramadan ni, tak lain dan tak bukan satu lagi menonton televisyen berlebih-lebihan, tidur berlebih-lebihan. Eh, kalau kita tidur niat kerana Allah Subhanahu Taala nak bangun tahajud malam, boleh dapat pahala. Tapi kalau tidur jenis lepas sahur tidur. Dia bangun dekat nak buka. Eh, 15 minit nak buka dia bangun, dia mandi, buka. Itu bukan tidur yang dapat pahala. Tidur tu dapat murka daripada Allah Subhanahu taala. Tuan-tuan dan puan, ha. ada yang makan kenyang-kenyang tidur. Tu u -uh ular. -uh 3 hari 4 hari tidur bangun dah raya. Allahuakbar. Tuan-tuan dan puan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, habit yang lain, habit perangai yang lain yang patut ni, yang patut kita hindarkan dan dapat kita kawal dengan berpuasa adalah bercakap benda yang sia-sia. Penat tuan-tuan. Saya duduk depan ni kena spotlight dalam bulan Ramadan. Ceramah macam ni penat. Air tak ada. Kalau ada kan terlupa minum pula. Kan? Jadi kita kena ingat bahawa bulan Ramadan ini adalah bulan yang jangan cakap benda yang sia-sia. Sembang, sembang, sembang. Kau dah beli baju raya? Eh, saya sebelum saya terlupa izinkan saya satu cerita satu cerita boleh. Kezaliman orang surau. Saya buat cerita dan saya buat kesimpulan terus. Kezaliman orang surau dan masjid dalam bulan Ramadan adalah tidak tidak membantu para ustaz yang mengajar kuliah Maghrib. Sebab bulan Ramadan Maghrib tutup tak ada kuliah Maghrib. Allahuakbar. Sian ustaz-ustaz ni nak cari pendapatan mana. Eh nak jadi imam, imam import. Bilal import. Duit nak dapat mana? Dia orang pun nak raya, dia orang pun manusia. Tuan-tuan, dua tahun lepas, tiga tahun lepas, ada dua, tiga orang ustaz datang jumpa saya. Assalamualaikum ustaz, waalaikumsalam. Syekh, anda nak pinjam dua ratus. Pasal apa ustaz? anda nak balik kampung, mak mentua anda sakit. Ustaz, tak, tak, tak ada sumber pendapatan? Tak ada, Syekh. Dalam bulan Ramadan, ustaz selebriti macam Memanglah sekali panggil tazkirah Ramadan tu betul-betul dan kan? Tapi macam kami tak ada orang panggil. Sedih tuan-tuan. Saya pun kata ustaz nak pinjam 200 tak apa kerja ya, ustaz, ustaz. Ustaz dah beli baju raya belum? Syekh. Ni jubah yang anda pakai ni. Dah tujuh tahun anda pakai sebagai baju raya. Dan baju anda pergi mengajar. Anak-anak dah beli baju raya, Ustaz. Saya menangis. Saya peluk Ustaz tu dan saya minta maaf. Saya merayu pada orang masjid dan surau, tolong jangan bunuh pendapatan Ustaz-Ustaz yang mengajar kuliah maghrib. Bagilah mereka apa pendapatan. Kalau jumpa dia orang salam, bagi duit. Dia tak bawa duit yang anda sedekah itu tuan-tuan pergi karaoke, tak. Dia tak pergi bawa pergi tengok wayang, tak. Mereka akan gunakan duit itu untuk ibadah. Sepanjang ibadah mereka pahala akan mengalir ke dalam akaun tuan-tuan. Tolong tuan-tuan. Saya merayu Saya minta tolong sangat. Tolonglah jaga kebajikan para ustaz. Kalau kita tak jaga kebajikan para-para ustaz. Ustaz-ustaz yang macam ni yang mengajar berkitab ni kadang-kadang lebih tawaduk daripada ustaz-ustaz selebriti. -Ustaz Terutama saya lah. Kan? Takut tercampur perasaan riak, takabur. Ujuk. Tapi ustaz-ustaz oh yang macam ni dia jaga tahajud, jaga apa. Tuan-tuan tolong jaga dia orang ramai orang memelukan kita beraya sakan sedangkan ibu dan ayah dan ustaz-ustaz yang susah ni beraya dalam tangisan saya merayu tuan-tuan tolonglah bantulah mereka tuan-tuan dan puan sebagai satu kesimpulan puasa mendidik nafsu apabila kita tuan-tuan berjaya dalam puasa kita puasa yang dapat pahala penuh itulah puasa yang berjaya mendidik nafsu tuan, tuan saya rasa sekadar itu saja sebelum saya berakhir saya sama-sama kita baca doa Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayidina Muhammad wa ala -al alihi washabbihi ajmain. Al wahai Tuhan yang menciptakan cinta, wahai Tuhan yang membisikkan rindu, jadikanlah cinta dan rindu kami hanya untuk-Mu ya Allah. Ya Allah, lembutkanlah hati kami semua hanya kepada-Mu ya Allah, sebagaimana Kau lembutkan besi kepada Nabi Daud alaihi salam. Ya Allah, sembuhkanlah penyakit kami semua ya Allah sebagaimana kau sembuhkan penyakit Nabi Ayub alaihi salam Ya Allah ya Tuhan kami ampunkanlah dosa kami dosa pasangan hidup kami ibu dan ayah kami anak-anak kami keluarga kami kaum muslimin muslimat maupun yang masih hidup ataupun yang telah mati Ya Allah bagi mereka yang telah mati ya Allah lapangkanlah kubur mereka ya Allah terangilah kubur mereka ya Allah jadikanlah kubur mereka seperti taman-taman di dalam syurga ya Allah Ya Allah kami tahu kami bukan anak yang soleh, bukan insan yang kamil. Tetapi untuk mereka, Ya Allah, kau makbulkanlah permintaan kami ini, Ya Allah. Sempena dalam bulan yang penuh berakah ini, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, kurniakan kami kekuatan untuk beribadah di dalam bulan Ramadan. Dan kurniakan kami istiqamah untuk kekalkan ibadah dalam bulan Ramadan, di luar Ramadan. Ya Allah ya Tuhan kami, kau Tuhan kami sembah dan kepada dikau kami memohon pertolongan. Jadikanlah saat yang paling indah dalam hidup kami ya Allah, apabila kami sujud kepadamu ya Allah dan andai kau mengambil nyawa kami ketika kami sedang sujud kepadamu ya Allah, itu penghormatan yang paling mulia bagi insan seperti kami yang banyak melakukan dosa ya Allah. Ya Allah, jauhkan kami dari sifat munafik, fasik dan kufur. Jauhkanlah kami dari syirik dan murtad, bid'ah dan kurafat. Ya Allah, ya Tuhan kami. Sehatkanlah tubuh badan ibu dan ayah kami. Sembuhkanlah penyakit mereka. Dan murahkan rezeki mereka. Agar mereka dapat beribadah dengan sempurna padamu, Ya Allah. Terutamanya di bulan Ramadan. Rabbana atina fid dunia hasil. فالآخرة سنؤكينا عذاب النار سبحان ربيك رب الذاتي عما يصفون السلام عليكم والحمد لله رب العالمين kalau ada sejarum si patah jangan simpan di dalam peti kalau saya buat silap dan salah harap dosa saya dimaafi wabillahi taufik walhaya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Fragrance that has lost its flower